Hey, what's up guys? You are watching Blitzy at Movies. Hai semua, jom kita tonton drama berseri Saat Kau Tak Luk Cinta ini. Ada adegan yang menyayat hati, korang kena tengok. Kau boleh bohong mak aku, kau boleh berpura-pura baik depan dia, tapi marah Raiha, dengar aku cakap malam. Jangan. Maimunah. Bang Sin, tolong Bang Sin. Tolong Maimunah. Minta maaf dengan Maimunah. Meninggal Wang Maimunah. Abang Syim Pragut tu pun tak sempat nak minta maaf dengan dia. Hei, mampukah Rahal akan terima Haira selepas apa semua yang terjadi? Bolehkah Rahal beri peluang kedua kepada Haira? Tapi kesian Rahal, ni memang dah tak ada. Makin banyaklah rahsia Haira terbongkar. Apa-apa pun, bagaimana dengan episod sedih malam ni? Kau rasa apa yang apa, penyudah yang sesuai untuk dua-dua watak ni? Komen di bawah. Okay.